Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini cikgu nak tunjukkan bagaimana nak menjawab soalan-soalan daripada praktis kendiri 2.1C, iaitu kamu tengok pada buku teks kamu pada buku surat 48 seperti tingkatan 4. Okey, jadi kita nak tengok bagaimana nak menambah, nak buat cari hasil tambah bagi nombor ni. Jadi untuk beberapa soalan yang pertama ni, cikgu akan tunjukkan dua cara. Cara pertama yang tak mengelirukan, yang seperti kamu dah belajar pada 2.1A dan 2.1B, kamu tukar saja kepada nombor dalam asas 10. Contohnya, kalau kita dapat 11 asas 2, iaitu di sini kita tulis 200, 2 kuasa 1. Jadi kita akan dapat 2 kuasa 1 tambah 2 kuasa 0. Jadi nilai ini berapa? 2 dan 1. Nilainya 3. Dan kemudian 10 asas 2, 200, 201. Jadi di sini 2 kuasa 1 sahaja. 2 kuasa 1 ialah 2. Okey, macam mana dapat 3 ni? Sebab 2 kuasa 1 ialah 2, 2 kuasa 0 ialah 1. Jadi 2 tambah 1, 3. Ni 2. Jadi jumlah ni semua ialah 5. Okey, jadi dapat yang paling 5. Macam mana dapat 5? Macam mana tulis 5? 5 kena bahagi pula, okey? 5 bahagi 2. Dan ada baki 5 bahagi 2 akan dapat 2, ada baki 1. 2 bahagi 2 dapat 1, baki tak ada. Dan 1 bahagi 2 dapat 0. Jawapan dia 101 asas 2. Tapi cara ni tak tak berapa praktikal. Okey. Tapi ada cara lebih senang lagi, iaitu kamu tekan je kalkulator. Tetapi hanya untuk asas 2. Okey, jadi cikgu ajarkan kedua. Okey, tadi tu method tak method 1. Ini method 1. Okey, method 2, tekan kalkulator. 11 tambah 10 asas 2. Pastikan kamu tekan dulu kalkulator ni pada asas, dan tekan mode. Tekan mode. Tekan mode sampai dah ada RSD, REG, B, base. Tekan 3. Jadi, kalau keluar B, itu adalah untuk asas 2. Jadi, bila dah tekan, dapat asas 2, dia tekan je 11 tambah 10, dia akan keluar 101. Dapat jawapan yang sama. Itu, tetapi kita pada kalkulator cuma ada untuk asas 2, asas 10, dan asas 8 selain pada asas 16, tapi kita tak pakai lah. Kita pakai cuma yang ada, iaitu asas 2, asas 5 tak tak ada. Okey, yang kita boleh buat guna kalkulator ni cuma 2 dan dan 8. Tapi yang lain tu kita kena guna teknik yang lain lah. Sama ada kamu tukar dulu kepada base asas 2 pada asas 10 dan tukar balik. Okey. So, ada cara ketiga. Cara ketiga ialah kamu kena faham pada asas 2, nombor yang wujud cuma 0 dan 1. Okey, 0 dan 1. Jadi, baca betul eh. Kalau 0, 0 lah. Kemudian, kalau 1, kita tulis macam mana? Tulis 1 lah. Kalau 2, ni asas 10 kan? Macam mana nak tulis 2 asas 10? Iaitu 2 bahagi 2 dan baki. 2 bagi 2 dapat 1 bagi 0. Bagi 2 dapat 0. Jadi 1 0. Ini adalah 2. 3 macam mana? 1 1. Ini semua asas 2 eh. Okey. Dan kemudian kalau 4, macam mana kamu agak? Bagi 2. Cuba bagi 2. Baki berapa? 4 bagi 2 dapat 2. Tak ada baki. 2 bagi 2 dapat apa? 1. Tak ada baki juga. 1 bagi 2. Tak ada. Jadi 1, 0, 0. Tengok pattern. 1, 1, 0, 1, 1. 1, 0, 0. Agak-agak. Selepas tu apa dia? 5 apa dia? 5 mestilah
101 tambah dekat depan ni. Nombor seterusnya ialah 101. Nombor seterusnya biasa 10 eh. Tak masuk kat sini. Okey. 11 tapi sini kosong. Okey. Ha, tu 6. Okey, dan seterusnya 7 masuk 1 kat sini. 111. Okey, bila dah 11 untuk 8 tu tambah satu nombor lagi di depan, dia akan ulang balik macam pattern jadi tapi 1000. Okey. Tapi jadi banyak-banyak tak penting. Yang banyak-banyak tu adalah untuk asas lain penting. Untuk asas 2 senang je. 1 tambah 0. Okey, jadi yang ini kamu dah tahu ini apa nilai dia. Artinya jadi kita boleh kita buat 1 tambah 0 berapa? 1 tambah 0 1. Lepas tu 1 tambah 1 2. 2 adalah 10. 2 adalah 10. Okey. So kalau kamu pening lagi, tengok sekali lagi, tengok contoh kita gunakan teknik ni. Bila kamu dah buat 10 soalan, insyaAllah faham. 1 tambah 0 0. 1 tambah 1 2. 2 dalam asas 1 berapa? 1 0. Jadi 0 dan naik 1. Okey. Dan kemudian 1 tambah 1 2. 2 itulah 1 0. Pening nak tulis kan? Okey, jadi 0, 1. Lepas tu ni, 1 tambah 1 sama 1 dah jadi 3. 3 macam mana? 3 macam mana? 1, 1. Okey, 1 tambah 1 sama 1 ni lah 3. Bukan yang ni eh, bukan ini. 3 yang ni. Sebab cikgu campur ni dah asas 10. Okey, tapi dah asas 2, tulisan dia ialah 1, 1. Jadi 1 di sini, 1 di atas. Dan sekali lagi 1, 1. Ini asas 2. Okey, boleh kita check. Check calculator. Iaitu 1, 1, 0, 1, 1 tambah 1, 1, 1, 1, 0. Jadi kita dapat 1, 1, 1, 0, 0, 1. Alamak, ini cikgu tu silap ni. 1 tambah 1 sama 0 ialah 1, bukan 0. Okey. Sebut 1 tulis 0. Okey. Right. Jadi itu untuk asas 2. Bagaimana kalau kita ada asas? Jadi untuk soalan C dan D dalam asas 3. Dan asas 3 kamu nak tukar pada asas 10 dulu. Okey, ikutlah peraturan tersebut. Ini cikgu nak tunjukkan dengan cara yang lain saja, iaitu kita terus campur. Okey. Jadi untuk 0, 1 dan 2 ini dalam asas 3 atau asas 10 nombor yang sama. Okey, bila pergi pada 3 asas 10 ialah berapa? Ialah 10 asas 3. Saya dah tahu 3 bahagi 3. Kita buat kat mana ya? Sebab tu nak buat kerja nanti. Okey, 3 bahagi 3 bahagiannya sebab 1 bahagi 0. Jadi 10. Terus buat macam ni. Kalau 4 bahagi 3 kita dapat 1 bahagi 1. Jadi 11. Okey. Jadi kemudian kalau 5 bahagi 3 ada dapat 1 bahagi 2. Jadi 12. Dia peraturan dia macam tu. Okey. Jadi kamu tengok itu. Tapi 13 tak wujud. Okey, jadi ini 4, ini 5. Ini asas 3, asas 3. Kalau perlu lagi kita buat lagi. Okey. Jadi selepas 2 dia habis dah, dia tak ada lagi, tak ada nombor 3 sini, tambah tu kat sini. Jadi 6, betul tak? 2. 2 apa? 2 kosong. Asas 3. Betul? Kalau tak pasti, 6 bahagi 3.
Bagi 6 bagi 3 dapat 2, bagi 0. Baik, kemudian 2, 1, 2, 2. Okey? Ha, dan seterusnya lah. Dia dapat banyak tu, tapi sikit worse tak perlu banyak-banyak tu. Okey, jadi kita boleh buat terus lah berdasarkan ini. Jadi kamu buat ini beberapa kali je untuk semua asas. Nanti kamu insyaAllah kamu nampak pattern dia. Okey, 0 tambah 1 ialah 1. 1 tambah 2 ialah 3. Mana 3? 1, 0. Kalau 1, 0, 0 plus 1 sini. Okey? 1 tambah 2 tambah 1 ialah 4. 4 ialah 1, 1. Jadi, 1, 1. Jadi, ini jawapan dia dalam asas 3. Ini kita boleh buat teruslah. Jadi, 2 tambah 1 ialah 3. 3 ialah tulisan dia ialah 1, 0. 0 dan 1. 1 tambah 1 ialah 2. 2 okey je. 1 sama 1, 2 dan 1. Jadi, jawapan dia 1, 2, 2, 0 asas 3. Soalan E dalam asas 4. Jadi, 0, 1, 2 dan 3 adalah sama untuk asas 4 dan asas 10. Tapi bila 4 asas 10 ialah 1 kosong dalam asas 4. Okey, nampak ke berbandingan tadi? Kalau kurang nampak, kamu bahagi. 4 bahagi 4, terdapat bakinya tak ada 1 kosong. Kalau 5, jadi kalau 5 bahagi 4, baki berapa? Dapat 1, baki 1. 1, 1. Okey. Jadi, untuk selepas itu, cikgu rasa tak perlu lagi. Tapi cikgu tulis-tulis. Eh? Dia macam ni. Okey, 0, 1, 2, 3. Lepas tu, 10, 11. 12, 13. 14 tak wujud. Okey. Jadi, nombor selepas itu, okey, ni untuk 6, ni untuk 7. Perlu ke banyak-banyak? Okey, satu lagi lah. Untuk 8. Kalau 8, kita bahagi dengan 4. Akan dapat 2 kosong. Okey, 8 bagi 4. Baki dia, dapat 2. Tak ada baki. 2 kosong. Okey, selepas 13 dia, terus 20. Ni asas 4 lah. Sebab unjuk nombor tu. Selepas 13 tu. Okey. Okey, lepas tu 2, 1, 2, 2, 2, 3. Kalau perlu. Kita tengok, 3 tambah 0, lah 3. 1 tambah 1, lah 2. Tak ada apa-apa. Perlu refer pada sini lah. Jadi, soalan F, 0 tambah 0, 0. 3 tambah 2, 5. 5 tu lah 1, 1. Jadi, 1 di sini, 1 di sana. 1, 3 dan 1, 5 lagi. 1, 1. 1 tambah 1 tambah 1, 3. 3 lah 3. Jadi, 3, 1, 1, asas 4. Okey, soalan G, 4, 2, 3, asas 5, tambah 1, 3, 0, asas 5. Kita campur dulu. 3 tambah 0, 3. Okey, tak masalah lah. Sebab asas 5, 1, 2, 3, 4. Semua asas, untuk asas 5 dengan asas 10, sama saja. Kalau 5, 5 asas 10, ialah 1, 0. Pasti bagi kan 5 bagi 5 kan 5 bagi 5 1 bagi 0. Selepas itu 1 1 1 2 1 3 1 4. Ini adalah untuk 6 7 8 dan 9 daripada asas 10. Okey, ini asas 5.
campurkan 3 dengan 2, 5. 5 ialah 1 kosong. Kosong di bawah, 1 di atas. 1 tambah 4 tambah 1 ialah 6. 6 ialah 1, 1. Jadi dapat yang panjang 1, 1, 0, 3 asas 5. Kalau soalan H, 4 tambah 3 ialah 7. 7 ialah 12. 2 dan 1. 1 tambah 4 ialah 5. 5 ialah 0, 1. 1, 0. Tapi tulis ini 0, 1. 1, 1 tambah 2 tambah 2 ialah 5. 5 ialah 1, 0 lagi. Dan 1 tambah 3 ialah 4. 4 memang wujud nombornya. Itu 4. Itu asas 5. Jadi untuk nombor yang dalam asas 6, kita ada nombor biasa 0, 1, 2, 3, 4 dan 5. Itu semua dalam asas 6 atau asas 10 sama saja. Kemudian kalau 6 ialah 1, 0, 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5. Jadi yang ini ialah 7, 8, 9, 10 dan 11 untuk asas ni asas 10. Okey, kita campurkan dalam bentuk asas 10, 1 tambah 2 dapat 3. Okey, jadi asas 6 atau ni kalau dia tak lebih daripada 5, kita akan tulis teruslah. Jadi tapi 5 tambah 2 ialah 7. 7 tulisan dia 1 1, 1 di bawah, 1 di atas dan 1 tambah 3 tambah 1 ialah 5. 5 tulis 5 sajalah. 513 asas 6. Kemudian yang ini tambahkan 3 dengan 0 ialah 3, 2 dan 5 ialah 7, 7 ialah 1 1. 1 1. 1 tambah 1 ialah 2. Jadi apa ia 2 1 3 asas 6. Untuk nombor-nombor dalam asas 7, jadi kita padam tadi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Semua sama. Asas 7 atau asas 10. 7 asas 10. 1, 0, 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6. Dan ini 8, 9, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Okey, dan kemudian 20. Jadi dalam kes ni 6 tambah 3, 9. 9 ialah 1, 2. 2 dan 1. 1 tambah 6 tambah 5 ialah 12. 12 mana? 12 ialah 1, 5. 5 dan 1. 1 tambah 1 tambah 2 ialah 4. 4 ialah 4. Jadi 4 lah. Jadi 4, 5, 2 asas 7. Kalau untuk L, 3 tambah 0 ialah 3. 7 dah. Kemudian 3 tambah 5 ialah 8. 8 ialah 1, 1. 1 tambah 6 tambah 1 ialah 8, 1, 1. Jadi jawapannya 1, 1, 1, 3, asas 3. Okay, jadi untuk asas 8, 0 hingga 7 adalah sama, sama ada asas 8 atau asas 10. Jadi kita, kalau kita nak nombor dalam asas 8, nombor atas 10 ialah apa dia? 1, 0, 1, 1, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5. Iaitu 8 asas 10, 9 asas 10, 10 asas 10,
11 asas 10, 12 asas 10 dan 13 asas 10. Boleh tambah lagi ya, kalau perlu. Jadi 3 tambah 5 ialah 8. 8 ialah 1 kosong. Kosong dan 1. 1 tambah 1 ialah 2. 7 tambah 1 ialah 8. 8 ialah 1 kosong. Kosong dan 1. 1 tambah 1 ialah 2. Jadi 2 kosong, 2 kosong, asas 8. Kalau untuk N, 3 tambah 2 ialah 5. Sama je nombornya. 5 tambah 6, 11. 11. 11 asas 10, iaitu 1, 3. Jadi 3 dan 1. 1 tambah 4 tambah 2 ialah 7. 7 tetap 7. Jadi jawapannya 7, 3, 5 asas 8. Dan akhir sekali, asas 9. Jadi kita akan ada nombor 0 sampai 8 adalah dalam asas 8 atau asas 9 atau asas 10. Sama saja. Jadi kalau kita nak 9 asas 10, nak tukar pada asas 9 ialah 1 0. Dan di sini boleh tulis 1 1, 1 2, 1 3, 1 4, 1 5, 1 6, 1 7, 1 8. Ini untuk 10. Dalam 10 asas 10 ialah 11 asas 9. Ini 11 asas 10 ialah 12 asas 9. 12 asas 10 ialah 13 asas 9. Okey, dan 13, 14, 15, 16, 17. Ini semua asas 10. Dan ini semua asas 9. Ini kurang satu je. Okey, ini untuk asas 9 lah. Jadi, campurkan 3 tambah 7 ialah 10. 10 asas 10 ialah 11 asas 9, iaitu kita tulis 1 1. Sekali lagi 10, 11 asas 9, 1 1, 1 tambah 1 ialah 2. Ini ialah 2 1 1 asas 9. Kemudian 3 tambah 0 ialah 3. 0 tambah 5 ialah 5. 7 tambah 7 ialah 14. 14 asas 10 ditulis sebagai 15 asas 9. Jadi 5 dan 1. 1 tambah 5 ialah 6. Jadi 6, 5, 5, 3 asas 9. Okey, sampai soalan nombor 2. Untuk A, 1, 1, 1 asas 2 tolak 1, 0 asas 2. Jadi untuk asas 2 dan asas 8, kita guna calculator saja. Okey. Okey, sekali lagi tekan mode, kamu akan jumpa S D R E G B A S E base tu. Jadi di situ kamu tekan 3. Okey. Bila keluar, kalau ada keluar B, boleh tekan teruslah. Tapi kadang-kadang dia keluar D. D tu dekat mana ya? D itu. Okey, jadi kalau keluar D, kamu kena tekan dekat log. Dia akan jadi B lah, daripada D ke B. Okey, jadi bergantung kepada setting. Jadi tekan terus 1, 1, 1, 1, tolak 1, 0. Okey, terus jawapan dia 1, 1, 1, 0, 1, asas 2. Begitu juga dengan soalan B, iaitu 1 0 1 1 tolak 1 0 1 dapat 1 1 0 asas 2. Okey, jadi untuk asas 3, tulis dulu nombor-nombor dalam asas 3. 0, 1,
dan dua sama saja. Tapi bila dah sampai kepada tiga asas sepuluh, itu ialah satu kosong. Okey? Ini asas tiga. Empat adalah satu satu. Lima adalah satu dua. Habis kat dua, simpan dua juga. Kita tambah nanti, kita jika perlukan, kita tambah lagi nombor. Okey, kalau macam mana kita nak tolak kosong tolak satu? Seperti biasalah, kosong tolak satu kita dah pinjam. Jadi, akan jadi, sini akan jadi satu kosong, yang ini akan jadi kosong, tempat kedudukan tu. Satu kosong sebenarnya adalah tiga. Satu kosong adalah tiga. Tiga tolak satu adalah dua. Dua memang ada dua. Dalam asas tiga. Okey? Dan kosong tolak satu tak boleh pinjam. Pinjam satu daripada dua, tinggal satu, sini akan jadi sepuluh. Okey, satu kosong ialah tiga, tiga tolak satu ialah dua. Satu tolak dua tak boleh pinjam. Daripada dua, pinjam satu, dapat satu. Ini dia sebelas. Sebelas sebenarnya empat. Empat tolak dua ialah dua. Dua adalah dalam pattern dia sama. Dan satu tolak kosong satu. Jawapannya satu, dua, dua, dua. Asas tiga. Dua tolak satu ialah satu. Satu tolak dua tak boleh. Mula-mula yang ini kita pinjam, ini akan jadi sepuluh dulu. Okey, sepuluh ni nak pinjam satu. Sepuluh sebelah tiga. Jadi tinggal di sini, tinggal dua. Sepuluh adalah tiga dalam asas sepuluh. Jadi bila pinjam satu, tinggal dua. Ini dah jadi sebelas dalam asas tiga. Sebelas asas tiga sebenarnya empat. Empat tolak dua adalah dua. Okey, dan dua tolak satu ialah satu. Jadi jawapan dia satu, dua, satu, asas tiga. Soalan E, 131 tolak 121 dalam asas 4. Bagaimana? Pertama, 0, 1, 2 dan 3 adalah yang nombor yang sama dalam asas 4 ataupun asas 10. Jadi 4 ialah 1, 0 asas 4. Okey? 1, 0. 5, 1, 1, 1, 2, 1, 3. Jadi ini adalah 6, ini adalah 7. Kalau perlu lebih, tambahkan lagi. 1 tolak 1, 0. Asas 4. 3 tolak 2, 1. Jadi siap, tak perlu pengguna pengetahuan ni. Tapi di sini kita perlukan, sebab 0 tolak 2 tak boleh, pinjam 2, pinjam 1 daripada 2, tinggal 2, yang ini jadi 10. 10 ini sebenarnya 4. Jadi 4 tolak 2 ialah 2. Dan 2 tolak 2 ialah 0. 10 tolak 1, 10 adalah 4. 4 tolak 1 ialah 3. Jadi jawapan dia 3 kosong 2 asas 4. Okay, jadi sekarang ni kita dah tolak dalam asas 5. Tapi nombornya nampaknya tak perlu menggunakan pengetahuan ni. 3 tolak 0 ialah 3. 2 tolak 0 ialah 2. 4 tolak 1 ialah 3. Jadi kita dapat 3, 2, 3 asas 5. Begitu juga di sini, sentiasa yang besar tolak yang kecil dapat 1. Oops, yang ni ada lain ni. Okay, jadi ni kita pinjam. Pinjam 1 daripada 2 tinggal 1. Ni 10. 10 ini asas 5. Jadi 0, 1, 2, 3 dan 4 adalah dalam asas 5 dan asas 10. Jadi 5 ialah 10 asas 5. Ini 11 asas 5. Ini 12 asas 5. Jadi 10 ialah 5 sebenarnya. 5 tolak 1 ialah 4. Dan 1 tolak 0, 1, 3 tolak 2, 1. Ya, jawapannya 1-1, 4-1 asas 5.
I dan J adalah nombor-nombor dalam asas 6. Jadi 0 sampai 5 adalah nombor yang sama asas 6 ataupun asas 10. Jadi 6 asas 10 ialah 1 0 dalam asas 6. Dan 1 1 2 1 3 1 4. Kita tambah jika perlu. Jadi ini semua dalam asas 6. Jadi ini semua dalam asas 10. Jadi kita pinjam sebab tolak 1 tolak 4 tak boleh. Jadi tinggal 2 sin 11. 11 adalah 7, 7 tolak 4 ialah 3. 2 tolak 1 ialah 1, 5 tolak 1 ialah 4 dan 3 tak tolak apa-apa dan 3. Jadi 3 4 1 3 asas 6. Nombor J 3 tolak 0 ialah 3, 5 tolak 5 0, 2 tolak 1 ialah 1 dan 1 tak tolak 1. Jadi jawapan J 1 1 0 3 asas 6. K dan L adalah nombor-nombor dalam asas 7. Kalau asas 7, 0 sampai 6 adalah nombor yang sama. Jadi 7 ialah 1 0 dalam asas 7, 1 1 dalam asas 7, 9 ialah 1 2 dalam asas 7 dan 10 ialah 1 3 dalam asas 7. Tak perlu ditambah lagi. 6 tolak 3 ialah 3. 2 tolak 4 tak boleh. Okey, jadi di sini akan jadi 5 menjadi 10. 1 0 ni, hati-hati sikit, ialah 7 sebenarnya. Okey, 7 sebenarnya, jadi bila potong 1, tinggal 6. Okey, dan dia pinjam daripada 1 0 ni, jangan tulis 9 pula, tulis 6 saja. Sebenarnya dia 7. 7 punya 1 tinggal 6. Ini akan jadi 12. 12 bukan betul-betul 12 tapi 9. 9 tolak 4 dapat 5. Okey? Alright. 6 tolak 2 ialah 4. 5 tak tolak apa-apa dapat 5. Jadi 5, 4, 5, 3 asas 7. Video juga sini 3 tolak 0 boleh tolak 3. Waktu 0 tolak 6 tak boleh tapi 5 tinggal 4. Yang ini jadi 10. 10 bukan 10 tolak 6 tapi 10 sebenarnya adalah 7. Jadi 7 yang tolak 6 iaitu 1. 4 tolak 1 ialah 3, 6 tolak 6 tak tolak apa-apa. Jadi 6 3 1 3 asas 7. M dan N adalah nombor-nombor dalam asas 8. Jadi 0 sampai 7 adalah nombor-nombor yang sama dalam kedua-dua asas. 8 adalah 1 0 dalam asas 8. 9 adalah 1 1 dalam asas 8. 10 adalah 1 2 dalam asas 8. Jadi 1 3 asas 8 ialah sebenarnya 11. Okey. Jadi kalau perlu ditambah lagi. 3 tolak 5 tak boleh. Pinjam 1, tinggal 4. Ini 13. Bukan 13 sebab ini 13 asas 8. 13 sebenarnya dah 11. 11 tolak 5 dapat 6. Aha. Okey. 4 tolak 0 dah 4. 7 tolak 0 dah 7. 1 tolak 0. 1 tolak 1 dah 0 sampai tulis. Jadi jawapan dia 746 asas 8. 3 tolak 2 adalah 1 asas 8, 0 tolak 0 adalah 0, 4 tolak 2 ialah 2, 4 tak tolak apa-apa dan 4. Jadi N 4, 2, 0, 1 asas 8. O dan P adalah nombor-nombor dalam asas 9. Jadi 0 sampai 8 adalah nombornya sama. Jadi 9 ditulis sebagai 1 0 asas 9, 10 ialah 1 1 asas 9, 11 ialah 1 2 asas 9, 12 ialah 1 3 asas 9. Jika perlu tambah lagi. 3 tolak 7 tak boleh, pinjam ingat 4, 13 sebenarnya bukan 13 tapi 12.
dalam asas 10. 12 tolak 7 ialah 5. 4 tolak 0 ialah 4. 8 tolak 2, 6. 1 tak perlu tolak. Jadi dapat 6, 4, 5. Asas 9. Dan soalan terakhir ialah 3 tolak 0 dapat 3. Dan pinjam 1 tinggal 6. 1 0 10 tolak 5. Bukan 10 tapi 10 itu sebenarnya 9. 9 ialah 10 tolak 5. Itu 9 tolak 5 ialah 4. 6 tolak 2 adalah 4. Dan 8 tolak 7 ialah 1. Jadi jawapannya 1, 4, 4, 3 asas 9. Jadi itu saja soalan-soalan untuk praktiskan diri 2.1C. Jadi dapat, harap dapat membantu kamu membuat kerja-kerja sekolah dan memahamkan pelajaran. Assalamualaikum.